Ini mengenai tangkapan 17 warga negara Malaysia terhadap sindiket penipuan pinjaman wang serta pinjaman tidak wujud calling center bertindak atas maklumat Sabit Opsi Gwim pada 12.03.2021 jam lebih kurang pukul 3 petang. Pasukan pegawai dan anggota daripada Siasatan Jenayah Komersial APD Subang Jaya telah membuat seruan dan pemeriksaan di Pusat Perdagangan Pucung Prima, Taman Pucung Prima, dan seterusnya membuat pemeriksaan ke atas satu premis dan didapati terdapat 7 lelaki dan 9 perempuan dan hasil pemeriksaan mendapat telah berjumpa beberapa barang kes di ruang premis dan terdapat beberapa aktiviti yang berunsur pinjaman penipuan pinjaman wang yang tidak wujud. Seterusnya, Pak Polis telah buat penangkapan ke atas penghuni premis tersebut yang meliputi 8 lelaki dan 9 perempuan, iaitu 2 lelaki Melayu, 3 perempuan Melayu, 6 lelaki Cina, 5 perempuan Cina dan 1 perempuan Sikh. Dan pihak polis juga telah membuat rampasan barang kes di atas kesalahan kegiatan sindiket tipu pinjaman, iaitu berupa pelbagai telefon bimbit sebanyak 35 unit dan barang komputer peribadi ataupun komputer riba sebanyak 9 unit. Kesemua tangkapan dan rampasan dibawa balik ke IPD Subang Jaya untuk tindakan selanjutnya.